Kalau berpandu pada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada banyak hadis lah, cuma saya bawa hadis yang berkenaan saja. Pertama, Nabi kata, qala Rasul la taghdab la taghdab la taghdab. Dalam satu hadis tiga kali dia sebut, jangan kamu suka marah. Jangan kamu suka marah. Jangan kamu marah. Dari mana dia? Macam mana nak marah? Tadi orang foto depan kita. Saya marah. Jangan kadang-kadang tu enggak ada keluar je. Haram jadah. Dan ada terkeluar juga, terkeluar juga. Kena marah tu. Tapi Nabi, jangan marah. Nabi nampak macam mana, jangan marah. Apa kata Nabi? Qala Rasul, la taghdab li'anna al-ghadab min al-shaytan, fa'inna al-shaytan min al-nar, al-ma'u yutfi'un nar. Senang je kata Nabi. Dia, Nabi kata, jangan marah. Sebab marah itu daripada syaitan. Syaitan daripada api. Dan air memadamkan api. Ulama ambil hadis ini, macam mana cara menahan marah? Sebab orang yang marah mata merah. Cuba tengok orang marah mata merah. Syaitan menjelma pada mata dia. Lepas mata dia jadi merah. Maka Nabi kata jangan marah. Sebab marah daripada syaitan. Dan syaitan dicipta daripada api. Hanya air yang boleh memadamkan api. Maka kata ulama, siapa yang suka marah, ambil air basuh muka. Basuh muka. Bila basuh nak marah, ambil air basuh muka. Kalau dalam kereta, ambillah air mineral ke apa ke, basuh muka. Satu. Kata ulama lain pula, maksud dia bukan basuh muka saja. Bila marah suami, nak marah anak, nak marah isteri, ambil air semayang. Ambil air semayang, basuh tangan, basuh muka, basuh siku, basuh kepala lagi. Semayang dua. Rakaat semayang, sunat mutlak. Itu yang Nabi suruh. Kalau di rumah kita lah, mana kalau boleh, kalau nak marah suami, nak marah isteri, nak marah anak-anak contohnya, maka ambil air sembahyang. Lepas ambil air sembahyang, sembahyang lah rakaat, kan ambil sembahyang saja. Lepas ambil air sembahyang, sembahyang dua rakaat, sembahyang pusat. Maksudnya betulah lah, sembahyang saja, sembahyang dua rakaat kerana Allah Ta'ala. InsyaAllah, habis sifat marah. Baik, kalau begitu, apa Allah sebut dalam Quran? Allah kata, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa idza ma ghadibuhum yaghfirun. Sepatutnya kalau terpaksa nak marah orang, dia lepas potong kereta kita, potong motor kita misalnya, maka maafkan, ampunkan. Nak marah tak, ampun, sebab saya maaf salah dia. InsyaAllah dengan sifat memaaf itulah akan mengurangkan sifat sifat marah. Itu Quran kata. Nabi kata, ingat, dia di rumah kita nak marah, tak kira lah marah siapa pun, marah anak akan menantu ke cucu ke, ambil air semayang, semayang dua, berakan. Itu Nabi kata. Kan Nabi kata, al-ghadab minas syaitan. Marah tu syaitan sebenarnya. Syaitan yang suruh kita marah. Maka lepas tu Nabi kata, as-syaitan minan nar. Syaitan dijadikan daripada api, hanya air yang boleh memadamkan api. Jadi apa dah marah tadi, ambillah air semayang. Semayang, dua rakaat. InsyaAllah, nombor sifat marah kita akan turun dan menguang, insyaAllah. Wallahu a'lam.